Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menonton channel saya. Hari ini saya nak kongsikan dengan anda macam mana nak buat organisasi cat syarikat dengan menggunakan Excel dengan cara yang paling senang. Anda boleh letak nama, anda boleh letak dan ubah tulisan yang cantik macam ni. So, kalau nak tengok macam mana cara nak buatnya, jom kita saksikan cara buatnya sama-sama. Okay, yang pertama, kita kena sediakan list nama orang dalam organisasi kita sekali dengan jawatan dia supaya kita tak perlu type apa-apa lagi. Okay, saya assumekan ini pekerja dalam organisasi kita. So, sekarang mari kita buat organisation chart dia. Okay, mula-mula pergi dekat insert. Nampak dekat sini illustration, tekan ke bawah. Okay, nampak tak dekat atas, dekat sini ada perkataan smart art. Ya, yeah. Tekan dekat smart art. Nampak dekat sini ada banyak carta, ambil hierarchy. Tekan hierarchy. Okay, kalau anda nak foto, okay, hierarchy, nampak yang ada foto ni. Klik yang ada foto ni. Kalau tak, boleh klik mana-mana yang tanpa foto. So, sekarang saya nak ajar yang ada foto ni. Okay, tekan dekat sini. Okay, nampak? Ini yang kita akan dapat nanti. Dia akan bagi sampel. Yang ni dia akan bagi sampel macam ni. Ini dia akan bagi sampel. So, saya ambil yang ni ya. Okay. Tekan OK. Okay, dah nampak dekat sini? Tak sama dengan anda punya carta dekat sini. Okay, saya ajar macam mana cara nak dapat sama. Okay, anda tekan dekat sini. Pergi dekat nama ni, highlightkan guna Ctrl C. Ya. Yeah. Okay. Ctrl A. Lepas tu Ctrl V. Okey, nampak tak semua kita punya ni dalam satu line. Show text. Okey, nampak show text. Okey. Kat sini kita kena buat apa? Kita kena letakkan hierarki. Okey, cuba tengok dekat sini. Yang atas sekali CEO kan? Okey, lepas tu manager kita letak dekat sini. Okey, kat sini tak payah kita letak. Satu tab. Enter. Okey, pembantu admin kita letak dua tab. Tekan tab 1 2. Okey, boleh tengok dekat sini nampak? Nampak ni berubah. Okay. Admin assistant dua tab juga. 1 2. So dia akan pergi ke bawah ni. Okay. Dua teknik pun di bawah min. Okay, 2. Ni CFO 1 sahaja. Assistant CFO 2. Tu 2. Dia letak di bawah CFO. Okay. Ni pun logistic manager 1 sahaja. Assistant logistic 2. 1 2. Okay. Dia di bawah assistant logistic. Driver pun di bawah logistik 2 kali. Okey, dekat sini 1 sahaja, 1 stack. Yang ini di bawah marketing manager, di bawah COO 1. Okey, junior marketing di bawah marketing manager 1 2. Okey, ini pun di bawah marketing manager. Ini pun di bawah marketing manager. Okey, sekarang kita nampak ini organisasi kita. Spain, kita tengok dekat sini. Kita kena enter. Space. Kita boleh ubah dekat sini lah ya, kalau kita nak ubah apa-apa. Okay. Kita boleh ubah dekat sini. Kalau kita nak padam, okay, kita boleh tekan backspace. Okay. Tu kita nak tukar. Okay, juruteknik ni ke bawah semua. Mana juruteknik dah naik atas ya. Kita pergi kat bawah juruteknik. Kita tekan tab 1. Tengok juruteknik under
under general manager. Okey. COO, kita check semula ya. Di bawah COO ni sepatutnya ada marketing manager. Kita pergi dekat bawah semula, kita tengok COO. Marketing manager di bawah COO, tekan tab 1. Okey. Okey, Katie ni junior ni di bawah marketing manager. So Katie ni kita tekan lagi satu tab. Nampak? Okey. Ya, yang pembawah marketing manager, tekan satu tab. Pun bawah marketing manager, tekan satu tab. Macam tu. Nampak? Kita boleh ubah di sini. Okey, di bahagian teks ni. Okey. Nampak dengan jelas lah ya. Okey, dekat sini saya rasa macam susah nak show. So, saya akan letak online marketing ni dekat sebelah di bawah junior marketing. Okey, maksudnya marketing manager kat sini, dekat sini saya nak letak junior dan juga online satu lagi. Okey, boleh. Di bawah saya nak letak online marketing ni sebelah, tekan kat sini, ambil satu. Macam ni. Okey, nampak perbezaan dia. Okey, bawah ni ada dua, marketing manager dengan online marketing. So sini ada junior seorang, sini pun ada junior seorang. Okey, kita boleh betulkan dekat sini semualah. Okey, contohlah saya tak nak ahling ni, saya nak KTN je. Ahling tersalah, saya tekan backspace. Okay, backspace. Okay, nampak ahling ni tak ada, tapi CEO dekat sini. Okay, kita tekan balik semula. Okay, KTN ni di bawah Nurin, kan backspace. Ini pun bawah ni kan backspace. So nampak, so ahling dah tak ada. Okay, anda boleh bermain di sini dan tengok ya, teks ni kat sini anda boleh tengok dengan anda punya carta. Dia boleh ubah ya. Okey, kalau sini semua dah okey, apa anda perlu buat, anda bolehlah letak gambar dekat sini. Senang saja tekan gambar, ambil daripada file. Okey, anda boleh pilih semua gambar yang ada dalam PC anda, letak nama ikut gambar yang perlu. Okey, anda boleh delete, letak gambar yang baru, tapi anda tak boleh drag. Daripada picture satu nak drag ke picture dua. Contohlah gambar bos silap, letak gambar staff lain. So lepas tu kita nak ambil gambar bos tu, letak dekat tempat dia balik. Itu akan menyebabkan carta ni bercelaru. Jadi kalau gambar tersalah, lebih baik padam dan delete dan pilih gambar yang betul. Elakkan dari drag lah. Drag nanti ruang untuk picture tu akan bercelaru. So lepas tu, lepas anda dah letak semua gambar-gambar tu, kalau anda nak tukar title, nak tukar nama, anda boleh buat teruslah. Sebab dekat sini kalau nama salah boleh tulis. Contohlah selepas beberapa bulan CEO dah bertukar, manager dah bertukar, kita boleh tukarlah. Kita boleh masuk dekat sini, kita boleh tukar gambar dan kita juga boleh tukar title, nama orang ya. Senang. So carta ni senang diubah. Okey, selepas siap, anda tengok dekat sini ada banyak pilihan untuk anda. Anda boleh ubah warna, anda boleh ubah tulisan, anda boleh letak nama carta organisasi anda dan macam-macam lagi pilihan yang ada dekat atas tu. Anda klik dekat atas tu dan contohlah kat sini anda nak buat nama syarikat, boleh tulis guna dekat tab biasa ataupun anda boleh masukkan tulisan, pilih tulisan mana yang anda suka, carta organisasi, dan jadikan dia lebih cantik dan lebih sesuai dengan warna korporat syarikat anda. Jadi lebih mudah. Itu sahaja perkongsian saya hari ini. Harap dapat memberikan manfaat. Jangan lupa share, like dan komen. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Semoga bermanfaat.